Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bawa kita ni jalan malam-malam . Dengan topik saya nak bercerita bahayanya membawa rear wheel drive ataupun pacuan roda belakang kereta yang dipacu oleh ganda di belakang. Macam kereta saya ni lah, rear wheel drive, RWD. Saya nak terpanggil untuk membuat vlog ni selepas melihat video yang tengah diviralkan sekarang ni, iaitu satu Skyline GTT yang telah di R kan, dah convert R34 body GTT, tapi dalam dalaman dan semua dah GTR lah kan. Ada kucing kat bawah kita, Volvo saya. Ni kereta race car saya, real wheel drive juga. Saya pun terpanggil lah kan, masa tengah tengok video tu ada yang tukar rakap tu bercakap pasal bahaya pasal kereta ni RWD, tak semua orang boleh drive. Jadi saya pun rasa saya bersetuju dengan pendapat beliau Lagi-lagi kereta yang dalam viral tu body dia coupe, short wheel base, lagi pendek daripada yang 4 pintu kan. Pacuan roda belakang dan menggunakan nadi daripada model R, iaitu RB26 lah kan, dengan horsepower. Saya tak sure horsepower berapa Saya pernah, pengalaman saya bawa kereta turbo RWD ni cuma sekali saja dengan Sefiro A31 milik rakan saya Ilham Alabi. Memang syok lah kan, bila boost buka kan memang terasa lah kan dia punya pergi tu kan. Itu standard dia punya kereta, tak modified OEM. Ini dah modified, dia dah dapat engine R yang dah sedia tinggi horsepowernya. Lepas tu telah dimodified lagi dan mungkin boost buka awal dan rear wheel drive tanpa traction control. Mana kita tahu kan, tak ada traction control kan. Macam kereta saya ni nampak ni, sejak beli tak ada traction control sebab kereta ni memang rosak ABS module dia. ABS module rosak, so traction control pun rosak lah. Saya malas nak betulkan, kos dia tinggi. Jadi kita bercerita balik pasal bahayanya teknologi rear wheel drive. Jadi sebelum tu saya akan bercerita, disebabkan teknologi ni bahaya sebab ramai yang tak pandai mengawal teknik membawa rear wheel drive ni. Sebab itu wujud kereta FWD, pacuan roda hadapan. Dekat negara-negara yang bersalji, kereta RWD ni sentiasa jadi punca kemalangan. Sebab itulah manufacturer membina kereta front wheel drive untuk mengurangkan risiko kemalangan. Jadi dari situ dah tahu dah RWD ni memang bahaya. Dekat negara snow ni tekan sikit saja kereta dah berpusing-pusing macam gasing. Jadi akhirnya RWD ni semakin pupus, hanya BMW dan Mercedes sahaja yang masih mengekalkan teknologi RWD. Dan di Jepun manufacturer sana hanya maintain RWD untuk kereta high performance sahaja. Kereta yang horsepower tinggi dan nak maintain status simbol mereka, dia akan maintain RWD. Jadi Nissan Skyline akhirnya masih lagi maintain RWD. Saya rasa yang convert tu cuma RWD. Kalau GTR betul dia ada pacuan 4 roda kan, disana saya kan. Adalah teknologi nama Atesa yang boleh mengubah distribution. Jadi maksudnya engine output tu sangat power, sampai Nissan
kata tak selamat untuk RWD dan akan buat teknologi part RWD untuk distributekan power dia. Jadi bayangkan yang power yang sebanyak itu hanya disalurkan dekat roda belakang sahaja. Bayangkan lah, tekan sikit dia, kemungkinan besar dia snap oversteer, dia spin, masuk boost tu buka dan dia snap. Dia snap saja. Nah itulah dia lah kan, sama ada boleh kawal ataupun tidak boleh kawal. Saya assume sewaktu dia tekan tu dia snap. Dia panggil snap oversteer, dia macam ular macam tu. Jadi itulah dia lah, jumpa kereta RWD walaupun tanpa turbo macam kereta saya ni. Kereta saya ni RWD ni dengan horsepower sekitar 150-160 je kereta ni, tak banyak pun. Tapi bila masuk lintas sepam, menakutkan, memang menakutkan. Dia punya sliding sewaktu ambil corner tu, kalau dah dalam lintas sepam pun menakutkan. Bayangkan kat public road ni, time hujan ke, kereta saya dah siap negative camber, memang khas untuk main track day. Bayangkan dengan contact patch yang sedikit sahaja tu kat jalan raya, yang katakan kereta ni dalam waktu dalam hujan dia hilang kawalan. Oi, menakutkan. Jadi kat mana kita nak berlatih bawa RWD ni? Kereta saya akan belanja tarikh baterai. Public road tak boleh tekan lama-lama. Jadi nak bawa RWD macam nak mahirkan diri kita yang tak pernah bawa RWD, nak tiba-tiba nak kena bawa RWD. Pada saya, pertama kena berani bawa dalam hujan dengan tanpa traction control dulu. Bawa lah perlahan-lahan, cubalah rasa kalau dalam hujan RWD tanpa TC, rasa dia macam mana. Lagi-lagi kereta turbo kan, tak ada TC, pacuan roda belakang dan hujan. Itu cabaran. Satu lagi, kalau time hujan, tayar semi slick ni jawab pula kan. Macam kereta saya hari tu turun sewaktu hujan, aduh, serupa bawa kancil je lah. Kancil lagi laju kot. Dia punya ketakutan nak mengawal kereta ni. Sewaktu kereta rear wheel drive sewaktu hujan memang paling perasaan paling menakutkan. Saya pernah bawa dalam lintas sepang kereta Volvo turbo dalam hujan lebat, senang nak kawal sebab dia pacuan roda hadapan. Kalau pacuan roda hadapan dia mudah sedikit daripada rear wheel drive, mudah sedikit lah, tak mungkin lah, mudah banyak lah. Mudah banyaklah daripada rear wheel drive. So, ada polis kat belakang, jadi better saya balik lah. Jadi kita sambung cerita saya bersetuju dengan pendapat yang mengomen tu, memandu rear wheel drive ni memerlukan skill set. Dia bukan sebarang-sebarang nak bawa laju sebabnya sifat RWD tu yang boleh snap oversteer, dan lagi-lagi kalau RWD ni tak dilengkapkan dengan TC, iaitu traction control. Saya assume kereta tu tak ada traction control lah, dimatikan ke, saya assume tak tahu apa yang berlaku sebenarnya. Jadi kalau ikut ya, vlog saya tengok tu, owner dah bayar 100% lah kot kan, kepada kepada jual, kepada yang penjual, cikgu namanya dan cikgu pun menghantar menggunakan tow truck. Tapi daripada rumah si broker nak hantar ke owner betul tu, dan disitulah berlaku kemalangan, melanggar pokok. Dan nampak ABS deploy kan, dan separuh kereta dah hilang. Jadi jangan main-main dengan kereta high performance ni. Patutnya bersyukurlah nyawa tak hilang lah kan. Jadi kalau kaki geng kaki kereta ni, dia tak sop dengan benda-benda macam ni. Dia punya
dia punya apa cakap, bayar kalau kalau borak dekat WhatsApp tu memang teruk, kena maki lah si broker tu. Tapi cuba kita tanya diri kita sendiri, ya, broker tu nak buat macam tu ke? Tak sengaja kan? Yelah, benda dah jadi namanya. Benda dah jadi, tapi itulah ada broker tu. Kalau jadi macam tu, bertanggungjawab lah untuk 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 bayar. Saya rasa harga tu pun tak dapat menghilang, tak dapat lah katakan bayar 170k kan. Okey, aku lagi ada another 170k eh. Aku nak beli another GTT ya. Saya rasa dah tak ada lagi dah. Tak ada lagi dah apa tu kereta yang macam tu lah kan. So dia satu kehilangan juga lah kan. Idaman saya pun memang satu hari nantilah kalau mampu kan, kalau dimurahkan rezeki, nak memiliki jugalah Gentra R daripada Nissan lah kan. R35 bukan bukan level saya lah. R35 tu dahsyat sangat kos penjagaan dia. R34 pun ya Allah kan. Jadi kemungkinan sebab tu je cakap, bila saya dimurahkan rezeki, dimurahkan rezeki tu nak juga merasa memiliki R lah satu hari nanti. Siapa tak minat GTR? Saya dapat Outer ini pun dah, saya dah bersyukur sangat. Saya labur lagi RM20,000 beli enjin R7 terbang kita ni. Ramai yang suruh tukar enjin, tapi saya suka enjin asal dia. So dengan enjin yang tak berapa power ni, kereta ni berjaya clock 2 minit 55 saya rasa. Terbaik dia dekat lintas Sepang. Dengan enjin tak power, kereta standard, rim 18 berat, tangki minyak penuh. Apa lagi nak? Handling kereta ni dahsyat. Menakutkan kan? Ingat. Ini kalau hujan dah pusing-pusing kereta saya tadi. Hari ni kita bakar kabel waktu malam. Kereta tak banyak. Kelakar dia, dia kena buat macam tu baru baru dia sihat enjin dia. Tadi ni masa dekat traffic light tu, tayar belakang G212 spin lah sebenarnya tau. Dia kena kawal lah sebab kereta dia tak ada traction control. Yelah kan, semua orang katakan dapat pegang steering GTR kat situ. Time tu dah tak boleh fikir apa, aku nak tekan je lah, rasa apa, macam mana rasa Godzilla ni kan. Tekan tak pusing, snap habis tiap pokok. Jadi kalau saya lah kan, tow truck tu tow truck punya ni lah, hantar ke rumah guna tow truck lah. Memang tu kerja dia orang kan. Actually Porsche menghantar jentera mereka ke customer direct guna tow truck ke rumah. Tak berani nak suruh broker dia hantar. Jadi kalau gentle saya ni disumbatkan R7 ni enjin, memang dah level GTR lah, menakutkan lah. Daripada saya ini dah cukup lah. Laju mana lagi? Kereta ni khas untuk main track ya. Cukup lah pada saya.
sampai di sini sajalah celoteh saya. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Layan mudik road trip balik rumah. Jika anda tak pernah memiliki RWD, saya rasa cuba memiliki satu lah, merasa the fun of driving menggunakan rear-wheel drive. Tapi bukan auto lah eh. Boleh lah dengan 6-speed manual ke, at least dapat merasa belajar teknik hail and toe dengan LSD ada kat belakang. Ish, itu pada saya the best experience bawa kereta lah. Selalu orang buat laju. Okay. Antara ketiga-tiga kereta saya, BMW, Volvo ni dia punya dia punya enjoyment paling tinggi sekali lah, paling tinggi lah. Sebab tu sports car, bayangkan lah kalau saya dapat RX-7 kan, mana agaknya. Kereta murah tapi enjoyment tinggi. Ha ni dia, ada set. Minyak, minyak kita dah cerita. Minyak dia almarhum poket saya. Okey, sampai di sini saja. Okey, kita nak kurangkan minyak suatu besok start. Tu 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Harap-harap tak ada minyak duduk dekat combustion chamber. Assalamualaikum dan salam sejahtera.